Bab 22, Ziarah. Wahai umat manusia, bertakwalah kepada Tuhan kamu. Sesungguhnya gempa hari kiamat itu suatu perkara yang amat besar. Pada hari kamu melihat peristiwa-peristiwa yang mengerikan itu, tiap-tiap ibu penyusu akan melupakan anak yang disusukannya dan tiap-tiap perempuan yang mengandung akan gugurkan anak yang dikandungnya dan engkau akan melihat manusia mabuk, padahal mereka sebenarnya tidak mabuk, tetapi azab Allah amatlah berat, mengerikan. Dan ada di antara manusia yang membantah perkara-perkara yang berhubung dengan Allah dengan tidak berdasarkan sebarang pengetahuan dan dia menurut tiap-tiap syaitan yang telah sebati dengan kejahatan yang telah ditetapkan kepada tiap-tiap syaitan itu, bahawa sesiapa yang berketuakan dia, maka sesungguhnya dia akan menyesatkannya dan memimpinnya kepada azab neraka. Wahai umat manusia, sekiranya kamu menaruh syak ragu-ragu tentang kebangkitan makhluk hidup semula pada hari kiamat, maka perhatilah kepada tingkatan kejadian manusia kerana sebenarnya kami telah menciptakan kamu dari tanah, kemudian dari setitik air benih, kemudian dari sebuku darah beku, kemudian dari seketul daging yang disempurnakan kejadiannya dan yang tidak disempurnakan, kami jadikan secara yang demikian, kerana kami hendak menerangkan kepada kamu kekuasaan kami, dan kami pula menetapkan dalam kandungan rahim ibu yang mengandung itu, apa yang kami rancangkan hingga ke suatu masa yang ditentukan lahirnya, kemudian kami mengeluarkan kamu berupa kanak-kanak, kemudian kamu dipelihara, hingga sampai ke peringkat umur dewasa dan, dalam pada itu, ada di antara kamu yang dimatikan, semasa kecil atau semasa dewasa, dan ada pula yang dilanjutkan umurnya ke peringkat tua nyanyuk sehingga dia tidak mengetahui lagi akan sesuatu yang telah diketahuinya dahulu dan ingatlah satu bukti lagi, engkau melihat bumi itu kering, kemudian apabila kami menurunkan hujan menimpanya, bergeraklah tanahnya, dengan tumbuh-tumbuhan yang merecup tumbuh, dan gembur membusuklah ia, serta ia pula menumbuhkan berjenis-jenis tanaman yang indah permai. Kedua-dua kenyataan yang tersebut membuktikan bahawa sesungguhnya Allah jualah Tuhan yang sebenar-benarnya, yang berhak disembah, dan sesungguhnya Dialah yang menghidupkan makhluk-makhluk yang mati dan Dialah jua yang maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Dan bahawa sesungguhnya hari kiamat itu tetap akan datang, tidak ada sebarang syak padanya dan bahawa sesungguhnya Allah akan membangkitkan, menghidupkan semula orang-orang yang di dalam kubur. Dan ada di antara manusia yang membantah dalam perkara-perkara yang berhubung dengan Allah dengan tidak berdasarkan sebarang pengetahuan dan tidak berdasarkan sebarang keterangan dan tidak juga berdasarkan mana-mana kitab Allah yang menerangi kebenaran. Dia membantah sambil memalingkan sebelah badannya dengan sombong angkuh sehingga menghalang dirinya dan orang lain dari jalan agama Allah. Dia akan beroleh kehinaan di dunia dan kami akan merasakannya azab yang membakar pada hari kiamat kelak. Dengan dikatakan kepadanya, azab yang demikian ini ialah disebabkan perbuatan tanganmu sendiri, kerana sesungguhnya Allah tidak sekali-kali berlaku zalim kepada hamba-hambanya. Dan ada di antara manusia yang menyembah Allah dengan sikap dan pendirian yang tidak tetap, iaitu kalau dia beroleh kebaikan, senanglah hatinya dengan keadaan itu dan kalau pula dia ditimpa fitnah kesusahan, berbaliklah dia semula kepada kekufurannya. Dengan sikapnya itu, rugilah dia akan dunia dan akhirat, itulah kerugian yang terang nyata. Dia menyeru dan menyembah makhluk-makhluk yang lain dari Allah, yang tidak dapat membahayakannya dan tidak dapat mendatangkan kebaikan kepadanya, itulah kesesatan yang jauh terpesong. Dia menyeru dan menyembah makhluk yang dengan perbuatan demikian, mudaratnya lebih dekat dari manfaat yang diharapkannya, demi sesungguhnya seburuk-buruk penolong dan seburuk-buruk sahabat karib ialah makhluk yang diseru dan disembahnya itu.
Sesungguhnya Allah akan memasukkan orang-orang yang beriman dan beramal soleh ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Sesungguhnya Allah melakukan apa yang ditentukannya. Sesiapa yang menyangka bahawa Allah tidak sekali-kali akan menolong Nabi Muhammad peace be upon him dalam dunia ini dan di akhirat kelak, maka hendaklah dia menghulurkan tali, serta mengikatnya, di bumbung rumahnya, kemudian hendaklah dia menjerut lehernya, supaya dia mati tercekik. Dalam pada itu hendaklah dia memikirkan lebih dahulu, adakah tipu dayanya itu dapat menghapuskan sebab-sebab yang menimbulkan kemarahannya. Dan demikianlah pula kami menurunkan Al-Quran itu sebagai ayat-ayat keterangan yang jelas nyata dan sesungguhnya Allah memberi hidayat petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya, menurut peraturan dan undang-undangnya. Bahawasanya orang-orang yang beriman dan orang-orang Yahudi dan orang-orang Sa'abiain dan orang-orang Nasrani dan orang-orang Majusi, serta orang-orang musyrik, sesungguhnya Allah akan memutuskan hukumnya di antara mereka pada hari kiamat, kerana sesungguhnya Allah sentiasa memerhati dan menyaksikan tiap-tiap sesuatu. Tidakkah engkau mengetahui bahawa segala yang ada di langit dan di bumi tunduk sujud kepada Allah dan di antaranya termasuklah matahari dan bulan dan bintang-bintang dan gunung ganang dan pokok-pokok kayu dan binatang-binatang, serta sebahagian besar dari manusia. Dan banyak pula, di antara manusia, yang berhak ditimpa azab, disebabkan kekufurannya dan maksiatnya, dan ingatlah, sesiapa yang dihinakan oleh Allah maka dia tidak akan beroleh sesiapapun yang dapat memuliakannya. Sesungguhnya Allah tetap melakukan apa yang dirancangkannya. Inilah dua golongan, mukmin dan kafir, yang berbantah-bantahan tentang Tuhan mereka. Maka orang-orang yang kafir akan disediakan untuk mereka pakaian dari api neraka, serta dicurahkan atas kepala mereka air panas yang menggelegak, yang dengannya dihancurkan apa yang ada dalam perut mereka dan juga kulit badan mereka. Dan mereka pula disediakan batang-batang besi untuk menyeksa mereka. Tiap-tiap kali mereka hendak keluar dari neraka itu, disebabkan mereka menderita azabnya, mereka dikembalikan padanya, serta dikatakan, rasalah kamu azab seksa yang membakar. Sesungguhnya Allah akan memasukkan orang-orang yang beriman dan beramal soleh ke dalam syurga yang mengalir padanya beberapa sungai, mereka dihiaskan di situ dengan gelang-gelang emas dan mutiara dan pakaian mereka di situ dari suterai. Dan mereka diberi petunjuk kepada mengucapkan kata-kata yang baik, serta diberi petunjuk ke jalan Allah yang amat terpuji. Sesungguhnya, amatlah zalim orang-orang yang kafir serta menghalangi manusia dari jalan Allah, agama Islam, dan dari memasuki Masjidil Haram, Mekah, yang kami jadikan ia tempat beribadat untuk seluruh umat manusia, yang beriman, samada yang tinggal menetap di situ atau yang datang berziarah dan sesiapa yang berazam melakukan di situ sebarang perbuatan yang dilarang dengan cara yang zalim, kami akan merasakannya azab yang tidak terperi sakitnya. Dan ingatkanlah peristiwa ketika kami tentukan bagi Nabi Ibrahim tempat Ka'bah untuk membinanya, lalu kami berfirman kepadanya, janganlah engkau sekutukan sesuatu pun denganku dan bersihkanlah rumahku, Ka'bah ini, bagi orang-orang yang tawaf dan orang-orang yang berdiri dan yang rukuk serta yang sujud mengerjakan sembahyang. Dan serukanlah umat manusia untuk mengerjakan ibadat haji, nescaya mereka akan datang ke rumah Tuhanmu, dengan berjalan kaki dan dengan menunggang berjenis-jenis unta yang kurus yang datangnya dari berbagai jalan, dan ceruk rantau, yang jauh.
supaya mereka menyaksikan berbagai perkara yang mendatangkan faedah kepada mereka serta memperingati dan menyebut nama Allah pada hari-hari yang tertentu, kerana pengurniaannya kepada mereka dengan binatang-binatang ternak untuk dijadikan korban. Dengan yang demikian makanlah kamu dari daging binatang-binatang korban itu dan berilah makan kepada orang yang susah, yang fakir miskin. Kemudian hendaklah mereka membersihkan dirinya dan hendaklah mereka menyempurnakan nazar-nazarnya dan hendaklah mereka tawaf akan Baitullah Ka'bah yang tua sejarahnya itu. Itulah yang wajib dipatuhi dan sesiapa yang menghormati hukum-hukum Allah maka yang demikian menjadi kebaikan baginya di sisi Tuhannya dan dihalalkan bagi kamu binatang-binatang ternak kecuali yang dibacakan kepada kamu tentang haramnya, maka jauhilah kekotoran syirik yang disebabkan oleh penyembahan berhala, serta jauhilah perkataan yang dusta. Amalkanlah perkara-perkara itu, dengan tulus ikhlas kepada Allah, serta tidak mempersekutukan sesuatu pun dengannya dan sesiapa yang mempersekutukan sesuatu yang lain dengan Allah maka seolah-olah dia jatuh dari langit lalu disambar oleh burung atau dihumbankan oleh angin ke tempat yang jauh, yang membinasakan. Demikianlah ajaran Allah, dan sesiapa yang menghormati syiar-syiar agama Allah maka dialah orang yang bertakwa, kerana sesungguhnya perbuatan itu satu kesan dari sifat-sifat takwa hati orang mukmin. Kamu beroleh berbagai-bagai faedah dan kegunaan pada binatang ternak itu hingga ke suatu masa yang tertentu, bagi menyembelihnya, kemudian waktu menyembelihnya ketika sampai di tanah haram Baitullah yang tua sejarahnya itu. Dan bagi tiap-tiap umat, kami syariatkan ibadat menyembelih korban atau lain-lainnya, supaya mereka menyebut nama Allah sebagai bersyukur akan pengurniaannya kepada mereka, binatang-binatang ternak yang disembelih itu. Kerana Tuhan kamu semua ialah Tuhan yang Maha Esa, maka hendaklah kamu tunduk taat kepadanya dan sampaikanlah berita gembira, wahai Muhammad peace be upon him, kepada orang-orang yang tunduk taat. Iaitu orang-orang yang apabila disebut nama Allah, gerun gementarlah hati mereka dan orang-orang yang sabar, cekal hati, terhadap kesusahan yang menimpa mereka dan orang-orang yang mendirikan sembahyang, serta orang-orang yang mendermakan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepadanya. Dan kami jadikan unta, yang dihadiahkan kepada fakir miskin Mekah itu, sebahagian dari syiar agama Allah untuk kamu, pada menyembelih unta yang tersebut ada kebaikan bagi kamu, oleh itu sebutlah nama Allah, semasa menyembelihnya ketika ia berdiri di atas tiga kakinya maka apabila ia tumbang, serta putus nyawanya, makanlah sebahagian daripadanya dan berilah, bahagian yang lain, kepada orang-orang yang tidak meminta dan yang meminta. Demikianlah kami mudahkan ia untuk kamu, menguasainya dan menyembelihnya, supaya kamu bersyukur. Daging dan darah binatang korban atau hadiah itu tidak sekali-kali akan sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepadanya ialah amal yang ikhlas yang berdasarkan takwa dari kamu. Demikianlah dia memudahkan binatang-binatang itu bagi kamu supaya kamu membesarkan Allah kerana mendapat nikmat petunjuknya. Dan sampaikanlah berita gembira, dengan balasan yang sebaik-baiknya, kepada orang-orang yang berusaha supaya baik amalnya. Sesungguhnya Allah membela orang-orang yang beriman, sesungguhnya Allah tidak suka kepada tiap-tiap seorang yang ianat, lagi tidak bersyukur. Diizinkan berperang bagi orang-orang Islam yang diperangi oleh golongan penceroboh, kerana sesungguhnya mereka telah dianiaya dan sesungguhnya Allah amat berkuasa untuk menolong mereka mencapai kemenangan.
Iaitu mereka yang diusir dari kampung halamannya dengan tidak berdasarkan sebarang alasan yang benar. Mereka diusir semata-mata kerana mereka berkata, Tuhan kami ialah Allah, dan kalaulah Allah tidak mendorong setengah manusia menentang pencerobohan setengahnya yang lain, nescaya runtuhlah tempat-tempat pertapaan serta gereja-gereja kaum Nasrani, dan tempat-tempat sembahyang kaum Yahudi, dan juga masjid-masjid orang Islam yang sentiasa disebut nama Allah banyak-banyak padanya, dan sesungguhnya Allah akan menolong sesiapa yang menolong agamanya, agama Islam. Sesungguhnya Allah Maha Kuat, lagi Maha Kuasa. Iaitu mereka, umat Islam yang jika kami berikan mereka kekuasaan memerintah di bumi, nescaya mereka mendirikan sembahyang serta memberi zakat, dan mereka menyuruh berbuat kebaikan serta melarang dari melakukan kejahatan dan perkara yang mungkar, dan ingatlah, bagi Allah jualah kesudahan segala urusan. Dan jika mereka, yang kafir itu, mendustakanmu, wahai Muhammad peace be upon him, maka, yang demikian tidaklah pelik, kerana sesungguhnya sebelum mereka, kaum Nabi Nuh dan Aad, kaum Nabi Hud, serta Thamud, kaum Nabi Soleh, telah juga mendustakan Rasul masing-masing. Dan demikian juga kaum Nabi Ibrahim dan kaum Nabi Lut. Dan juga penduduk Madian dan Nabi Musa juga telah didustakan, maka aku memberi tempoh kepada orang-orang kafir itu, kemudian aku menimpakan mereka dengan azab seksa. Dengan yang demikian perhatikanlah bagaimana buruknya kesan kemurkaanku. Maka bukan sedikit negeri-negeri yang kami binasakan dengan sebab kezaliman penduduknya, lalu runtuh ranaplah bangunan-bangunannya, dan bukan sedikit pula telaga yang telah terbiar dan istana yang tersergam telah kosong, ditinggalkan. Oleh itu, bukankah ada baiknya mereka mengembara di muka bumi supaya dengan melihat kesan-kesan yang tersebut mereka menjadi orang-orang yang ada hati yang dengannya mereka dapat memahami, atau ada telinga yang dengannya mereka dapat mendengar. Tetapi kalaulah mereka mengembara pun tidak juga berguna, kerana keadaan yang sebenarnya bukanlah mata kepala yang buta, tetapi yang buta itu ialah mata hati yang ada di dalam dada. Dan mereka meminta kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, menyegerakan kedatangan azab, padahal Allah tidak sekali-kali akan memungkiri janjinya, dan katakanlah kepada mereka, sesungguhnya satu hari dari hari-hari azab di sisi Tuhanmu adalah menyamai 1000 tahun dari yang kamu hitung. Dan bukan sedikit negeri-negeri yang aku beri tempoh, sedang penduduknya berlaku zalim, kemudian aku menimpakannya dengan azab seksa, dan ingatlah, kepada akulah tempat kembali. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, wahai sekalian manusia, aku tidak lain hanyalah seorang rasul pemberi amaran yang menjelaskan keterangan-keterangan kepada kamu. Maka orang-orang yang beriman dan beramal soleh akan beroleh keampunan dan limpah kurnia yang mulia. Dan sebaliknya, orang-orang yang berusaha menentang dan membatalkan ayat-ayat keterangan kami, mereka itulah ahli neraka. Dan tidaklah kami mengutuskan sebelummu seorang rasul atau seorang nabi melainkan apabila dia bercita-cita, supaya kaumnya beriman kepada agama Allah yang dibawanya, maka syaitan pun melemparkan hasutannya mengenai usaha rasul atau nabi itu mencapai cita-citanya. Oleh itu, Allah segera menghapuskan apa yang telah diganggu oleh syaitan, kemudian Allah menetapkan ayat-ayatnya dengan kukuhnya, dan Allah Maha mengetahui, lagi Maha bijaksana. Yang demikian, kerana Allah hendak menjadikan hasutan syaitan itu sebagai satu fitnah cubaan bagi orang-orang yang ada penyakit kufur ingkar dalam hati mereka dan yang hatinya keras membatu, dan sesungguhnya mereka yang zalim itu sentiasa berada dalam pertentangan yang jauh dari kebenaran.
Dan juga supaya orang-orang yang beroleh ilmu mengetahui bahawa ayat-ayat keterangan itu benar dari Tuhanmu, lalu mereka beriman kepadanya, sehingga tunduk taatlah hati mereka mematuhinya dan sesungguhnya Allah sentiasa memimpin orang-orang yang beriman ke jalan yang lurus. Dan orang-orang kafir tetap di dalam keraguan terhadap Al-Quran hingga datang kepada mereka saat kiamat secara mengejut atau datang kepada mereka azab hari yang tidak ada kebaikan untuk mereka. Kuasa pemerintahan pada hari kiamat itu tertentu bagi Allah. Dia akan menghukum di antara mereka. Maka orang-orang yang beriman dan beramal soleh ditempatkan di dalam syurga yang penuh dengan segala nikmat dan kesenangan. Dan orang-orang yang kafir serta mendustakan ayat-ayat keterangan kami, maka mereka beroleh azab seksa yang menghina. Dan orang-orang yang berhijrah pada jalan Allah, kemudian mereka terbunuh atau mati, sudah tentu Allah akan mengurniakan kepada mereka limpah kurnia yang baik dan ingatlah, sesungguhnya Allah adalah sebaik-baik pemberi limpah kurnia. Sudah tentu Allah akan memasukkan mereka, yang tersebut itu, ke tempat yang mereka sukai, syurga, dan sesungguhnya Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Penyabar. Demikianlah, janji balasan Allah yang melimpah-limpah itu, dan sesiapa yang membalas kejahatan orang, sama seperti yang dilakukan kepadanya, kemudian dia dianiaya lagi, demi sesungguhnya Allah akan menolongnya. Dalam pada itu ingatlah, sesungguhnya Allah Maha Pemaaf, lagi Maha Pengampun. Pertolongan yang dijanjikan Allah tetap berlaku, kerana Allah berkuasa menukar gantikan sesuatu keadaan sebagaimana kuasanya memasukkan malam pada siang dan memasukkan siang pada malam silih berganti, dan ingatlah, sesungguhnya Allah Maha Mendengar, lagi Maha Melihat. Bersifatnya Allah dengan kekuasaan dan luas ilmu pengetahuan itu kerana bahawasanya Allah, dialah sahaja Tuhan yang sebenar-benarnya dan bahawa segala yang mereka sembah selain dari Allah itulah yang nyata palsunya dan ingatlah, sesungguhnya Allah jualah yang maha tinggi keadaannya, lagi maha besar kekuasaannya. Tidakkah engkau melihat bahawa Allah telah menurunkan hujan dari langit, lalu menjadilah bumi ini hijau subur, dengan sebabnya? Sesungguhnya Allah Maha halus serta lemah lembut urusan tadbirnya, lagi Maha mendalam pengetahuannya akan hal ehwal sekalian makhluknya. Segala yang ada di langit dan di bumi adalah kepunyaannya dan sesungguhnya Allah, dialah jua yang maha kaya, lagi maha terpuji. Tidakkah engkau melihat bahawa Allah telah memudahkan apa yang ada di bumi untuk kegunaan kamu dan demikian juga kapal-kapal yang berlayar di laut dengan perintahnya? Dan dia pula menahan langit daripada runtuh menimpa bumi, kecuali dengan izinnya, sesungguhnya Allah amat melimpah belas kasihannya dan rahmatnya kepada umat manusia. Dan dialah yang menghidupkan kamu, kemudian dia mematikan kamu, kemudian dia menghidupkan kamu semula. Sesungguhnya manusia sangatlah tidak bersyukur. Bagi tiap-tiap umat, kami adakan satu syariat yang tertentu untuk mereka ikuti dan jalankan, maka janganlah ahli-ahli syariat yang lain membantahmu dalam urusan syariatmu dan serulah, wahai Muhammad peace be upon him, umat manusia kepada agama Tuhanmu, kerana sesungguhnya engkau adalah berada di atas jalan yang lurus. Dan jika mereka mengemukakan bantahan kepadamu, maka katakanlah, Allah amat mengetahui akan apa yang kamu lakukan. Allah akan menghukum di antara kamu semua pada hari kiamat, mengenai apa yang kamu berselisihan padanya. Bukankah engkau telah mengetahui bahawasanya Allah mengetahui segala yang ada di langit dan di bumi? Sesungguhnya yang demikian itu ada tertulis di dalam kitab Lauh Mahfuz, sesungguhnya hal itu amatlah mudah bagi Allah.
Dan mereka menyembah yang lain dari Allah, iaitu benda-benda yang Allah tidak menurunkan sebarang keterangan membenarkannya dan yang mereka tidak mempunyai sebarang pengetahuan mengenainya. Dan ingatlah, tiadalah bagi orang-orang yang zalim, dengan perbuatan syirik itu sesiapa pun yang dapat memberikan pertolongan, di dunia dan di akhirat. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat kami yang jelas nyata, engkau akan dapat melihat pada muka orang-orang yang kafir itu tanda marah dan benci, hampir-hampir mereka hendak menerkam dan menyerang orang-orang yang membacakan ayat-ayat kami kepada mereka. Katakanlah, wahai Muhammad, peace be upon him, jika demikian, mahukah aku abarkan kepada kamu yang lebih buruk lagi daripada apa yang telah menyebabkan kemarahan kamu itu? Ialah neraka yang telah dijanjikan oleh Allah kepada orang-orang yang kafir, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Wahai umat manusia, inilah diberikan satu misal perbandingan, maka dengarlah mengenainya dengan bersungguh-sungguh. Sebenarnya mereka yang kamu seru dan sembah, yang lain dari Allah itu, tidak sekali-kali akan dapat mencipta seekor lalat walaupun mereka berhimpun beramai-ramai untuk membuatnya, dan jika lalat itu mengambil sesuatu dari mereka, mereka tidak dapat mengambilnya balik daripadanya. Kedua-duanya lemah belaka, lemah yang meminta, dari mendapat hajatnya, dan lemah yang diminta, daripada menunaikannya. Mereka, yang kafir musyrik itu tidak menghormati Allah menurut penghormatan yang selayaknya, sebagaimana yang ditetapkannya. Sesungguhnya Allah adalah Maha Kuat, lagi Maha Kuasa. Allah memilih utusan-utusannya dari malaikat dan dari manusia. Sesungguhnya Allah Maha mendengar, lagi Maha mengetahui. Dia mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dan apa yang ada di belakang mereka, dan kepada Allah jualah kembalinya segala urusan. Wahai orang-orang yang beriman, rukuklah serta sujudlah, mengerjakan sembahyang, dan beribadatlah kepada Tuhan kamu, dengan mentauhidkannya, serta kerjakanlah amal-amal kebajikan, supaya kamu berjaya, di dunia dan di akhirat. Dan berjihadlah kamu pada jalan Allah dengan jihad yang sebenar-benarnya. Dialah yang memilih kamu untuk mengerjakan suruhan agamanya, dan Dia tidak menjadikan kamu menanggung sesuatu keberatan dan susah payah dalam perkara agama bapa kamu Ibrahim. Dia menamakan kamu, orang-orang Islam semenjak dahulu dan di dalam Al-Quran ini, supaya Rasulullah Muhammad peace be upon him, menjadi saksi yang menerangkan kebenaran perbuatan kamu, dan supaya kamu pula layak menjadi orang-orang yang memberi keterangan kepada umat manusia, tentang yang benar dan yang salah. Oleh itu, dirikanlah sembahyang dan berilah zakat, serta berpegang teguhlah kamu kepada Allah. Dialah pelindung kamu. Maka Allah yang demikian sifatnya, Dialah sahaja sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik pemberi pertolongan.